Mahkamah Rayuan tetap akan meneruskan prosiding keputusan rayuan penyelewengan dana RM42 juta milik SRC International Sdn Bhd yang dihadapi Datuk Seri Najib Razak seperti dijadualkan esok. Hakim Datuk Abdul Karim Abdul Jalil yang mempengerusikan panel tiga hakim Mahkamah Rayuan turut mengarahkan pendengaran permohonan Datuk Seri Najib memasukkan bukti baru dalam rayuannya didengar hari ini secara dalam talian. Turut bersidang Hakim Datuk Hazanah Mehan dan Datuk Wazir Alamaidin Mira. Mahkamah membuat keputusan itu selepas Datuk Seri Najib tidak hadir pada prosiding pagi tadi dan Peguam Harveden Singh Sindhu memohon prosiding ditangguhkan kerana ada Peguam Pasukan Pembelaan menjadi kontak rapat dan seorang daripadanya disahkan positif COVID-19. Sebelum ini, Datuk Seri Najib mengemukakan permohonan untuk membenarkan bukti baru dikemukakan dalam rayuannya terhadap sabitan dan hukuman penjara 12 tahun serta denda RM210 juta kerana menyalahgunakan dana SRC International Sdn Bhd akan didengar sehari sebelum Mahkamah Rayuan menyampaikan keputusannya.